Assalamualaikum dan salam sejahtera. Taklimat Prasekolah Ambilan 2021 bagi Sekolah Kebangsaan Seri Suria. Seuntai kata semanis bicara. Taklimat secara video ini dilaksanakan bertujuan memberikan makluman penting berkaitan program pendidikan prasekolah di Sekolah Kebangsaan Seri Suria bagi sesi 2021. Objektif: memberi pendedahan kepada ibu bapa dan penjaga murid tentang matlamat prasekolah, sumber pengajaran dan pembelajaran di prasekolah, pendekatan teknik dan kaedah yang dilaksanakan di prasekolah, strategi yang dilaksanakan di prasekolah dalam mencapai visi dan misi prasekolah bagi sesi 2021. Ahli Jawatankuasa Prasekolah 2021. Penasihat: Puan Zuraida binti Borhan, Guru Besar SK Seri Suria. Pengerusi: Encik Muhammad Saifuddin bin Akashah, merupakan guru penolong kanan, tadbir dan kurikulum. Naib Pengerusi: Encik Muhammad Fadli bin Abdul Latif, yang merupakan guru penolong kanan, hal ehwal murid. Puan Wan Zubaidah binti Wan Yaakob, guru penolong kanan, kurikulum. Penyelaras: Encik Muhammad Jamil bin Abdul Fattah, setiausaha. Cik Nordiana binti Abdul Rahman. Ahli Jawatan Kuasa: Puan Siti Sharifah binti Rohimi. Puan Nurul Salimawati binti Mat Noridin. Encik Ahmad Tarmizi bin Abdullah. Encik Muhammad Hanifah bin Hamdan. Visi dan misi Prasekolah SK Seri Suria. Visi: Sekolah unggul penjana generasi terbilang. Misi: membangun potensi individu melalui pendidikan berkualiti. Latar belakang Prasekolah SK Seri Suria. Prasekolah SK Seri Suria mempunyai dua buah kelas, iaitu Prasekolah Wawasan, Prasekolah Bestari. Setiap kelas menempatkan 25 orang murid yang berumur 5 dan 6 tahun. Prasekolah SK Seri Suria mempunyai 2 orang guru, 2 orang pembantu pengurusan murid dan 2 orang guru pendidikan Islam. Prasekolah Wawasan. Encik Muhammad Jamil bin Abdul Fattah merupakan guru Prasekolah Wawasan. Ustaz Ahmad Tarmizi bin Abdullah merupakan guru pendidikan Islam. Puan Siti Sharifah binti Rohimi merupakan pembantu pengurusan murid. Prasekolah Bestari. Cik Nordiana binti Abdul Rahman merupakan guru Prasekolah Bestari. Ustaz Muhammad Hanifah bin Hamdan merupakan guru pendidikan Islam. Puan Nurul Salimawati binti Mat Noridin merupakan pembantu pengurusan murid. Pembelajaran di prasekolah. Pendidikan prasekolah merupakan pengalaman awal yang penting dalam dunia pendidikan. Pengalaman prasekolah dan pembelajaran yang berkesan, bermakna dan menyeronokkan dapat membekalkan murid dengan kemahiran, keyakinan diri dan sikap yang positif untuk pembelajaran yang seterusnya. Kurikulum Standard Prasekolah Kebangsaan KSPK adalah wadah utama yang menjadi panduan guru dalam mendukung hasrat mulia negara bagi menyediakan pendidikan prasekolah bertaraf dunia kepada generasi masa kini dan akan datang.
KSPK digubal berdasarkan prinsip amalan bersesuaian dengan perkembangan kanak-kanak dan teori pembelajaran kanak-kanak. Kandungan KSPK adalah berdasarkan 6 tunjang iaitu komunikasi, kerohanian, sikap dan nilai, kemanusiaan, keterampilan diri, perkembangan fizikal dan estetika, sains dan teknologi. Subjek yang diajar di dalam prasekolah adalah Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik Awal, Sains Awal, Aktiviti Luar, Aktiviti Fizikal, Pembelajaran Bersepadu seperti Kemanusiaan, Keterampilan Diri dan Perkembangan Fizikal dan Estetika. Fokus utama pembelajaran di prasekolah SK Seri Suria melahirkan murid prasekolah berprofesi tinggi dalam akademik dan sasiah. Murid berupaya bersaing di peringkat yang lebih tinggi, melahirkan murid yang berkeyakinan tinggi. Kemahiran berfikir bermula dari pendidikan prasekolah kanak-kanak dengan penerapan kebat dalam kurikulum, penekanan komponen aktiviti di luar bilik darjah yang membolehkan perkembangan fizikal yang sihat dan perkembangan otak yang cerdas, pengenalan pendidikan kewarganegaraan global, pendedahan isu-isu global, alam sekitar, keselamatan dan kesihatan. Pembelajaran di prasekolah menekankan pelbagai pendekatan pengajaran dan pembelajaran yang menyeronokkan. Fokus pembelajaran yang berpusatkan kanak-kanak dan aktiviti pengajaran dan pembelajaran yang memerlukan mereka menyelesaikan masalah dan membuat keputusan. Selain itu, penekanan pusat pembelajaran juga amat dititikberatkan. Penyertaan umum tahap penguasaan murid. Pentaksiran murid prasekolah bukan bertujuan melabel dan membandingkan murid dengan murid yang lain, tetapi untuk meningkatkan pembelajaran murid berkenaan. Istilah yang sering digunakan untuk pentaksiran seperti ini ialah pentaksiran autistik atau pentaksiran secara formatif. Pentaksiran murid di prasekolah lebih menekankan kepada usaha ke arah penambahbaikan serta perkembangan dan bukan pencapaian semata-mata. Pentaksiran dikategorikan kepada tahap penguasaan iaitu 1. Murid tahu perkara asas atau boleh melakukan kemahiran asas atau memberi respons terhadap perkara yang asas. Tahap penguasaan 2. Murid boleh menggunakan pengetahuan dan kemahiran untuk melaksanakan sesuatu. Tahap penguasaan 3. Murid boleh menggunakan pengetahuan dan kemahiran untuk melaksanakan sesuatu dalam situasi baru atau secara kreatif dengan tertib atau beradab. Peraturan prasekolah. Panduan pemakaian murid prasekolah. Lelaki, t-shirt putih berkolar, lencana dan tanda nama di sebelah kiri baju, seluar sukan biru gelap, kasut dan stokin berwarna hitam. Murid perempuan, bertudung putih, t-shirt putih berkolar, lencana dan tanda nama di sebelah kiri baju, seluar sukan biru gelap, kasut dan stokin berwarna hitam. Kehadiran. Murid hendaklah datang sebelum 7.30 pagi. Kelas bersurai pada pukul 12.30 hari. Ketidakhadiran murid hendaklah dimaklumkan kepada guru kelas penyelaras pihak sekolah. Surat sijil sakit atau ketidakhadiran atas sebab-sebab peribadi hendaklah diserahkan kepada guru kelas. Murid yang demam, tidak sihat
tidak digalakkan hadir ke sekolah, terutama yang menghidap penyakit yang boleh berjangkit. Pakaian. Murid hendaklah memakai uniform yang telah ditetapkan. Murid tidak dibenarkan memakai perhiasan atau aksesori seperti subang, rantai leher, gelang dan jam sepanjang persekolahan. Murid hendaklah memakai kasut sekolah serta stoking. Murid perempuan hanya dibenarkan memakai tudung berwarna putih. Murid tidak dibenarkan memakai getah cekak rambut yang berwarna-warni kecuali hitam, biru atau putih. Murid memakai penutup muka ketika di dalam kawasan sekolah. Makanan dan minuman. Makanan dan minuman disediakan oleh pihak sekolah sepanjang murid berada di prasekolah. Murid tidak dibenarkan membawa sebarang makanan atau minuman kecuali air kosong. Ibu bapa hendaklah memaklumkan kepada pihak sekolah jika anak mereka alah kepada sebarang makanan. Lain-lain peraturan. Rambut murid lelaki hendaklah pendek dan tidak berfesyen. Rambut perempuan yang tidak bertudung hendak diikat dengan kemas. Ibu bapa penjaga wajib mengambil anak pada waktu yang telah ditetapkan, iaitu jam 12 tengah hari. Tiada khidmat penjagaan anak selepas waktu persekolahan. Segala masalah perlu berhubung terus dengan guru kelas masing-masing. Kehadiran ke sekolah adalah wajib setiap hari. Rutin prasekolah. Susunan aktiviti dan masa di dalam prasekolah adalah fleksibel. Waktu belajar di dalam prasekolah adalah tidak kurang dari 4 jam. Waktu belajar bermula pada pukul 8 pagi dan tamat pada pukul 12 tengah hari. Info penting. Di prasekolah tiada peperiksaan. Penilaian murid berbentuk pentaksiran bertulis secara tidak formal. Pendekatan, strategi dan bahan setiap guru adalah berbeza. Waris tidak dibenarkan mengambil tindakan sendiri jika berlaku masalah. Rujuk guru kelas atau pentadbir sekolah. Perancangan aktiviti 2021. Antara aktiviti yang telah dirancang untuk sesi 2021 adalah mesyuarat waris, program membaca BM dan BI, sukan sekolah, gotong royong, sambutan hari guru, sambutan hari jadi, jamuan akhir tahun, pertandingan mewarna, lawatan, perkhemahan, hari seni, pertandingan pakaian beragam, hari graduasi, hari terbuka, pertandingan memasak, karnival prasekolah, hari usahawan, program bersama ibu bapa. Kewangan murid prasekolah. Bantuan kewangan makanan. RM2 seorang murid sehari. Hanya boleh dibelanjakan bagi membekalkan makanan berhasiat kepada murid. Cara pengiraan, RM2 kali 1 murid kali 200 hari, iaitu bilangan hari persekolahan. Bantuan kewangan geran per kapita. RM100 seorang murid setahun. Digunakan untuk membeli bahan habis pakai untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran, penggantian dan penyelenggaraan peralatan permainan murid, penyediaan bahan rujukan dan sumber murid, penyediaan aktiviti luar bilik darjah. Dan yang terakhir sekali, bantuan kewangan kokurikulum.
RM25 seorang murid setahun. Digunakan untuk membantu dalam pengurusan aktiviti kokurikulum seperti majlis convocation, sukaneka dan sebagainya. Pengajaran dan pembelajaran di rumah, PDPR. Pengajaran dan pembelajaran di rumah. Seperti yang diketahui, Kuala Lumpur merupakan salah satu tempat yang dikenakan perintah PKP dan pada 20 hari bulan 1/2021, semua murid di Kuala Lumpur wajib menjalani pengajaran dan pembelajaran secara PDPR. Sesi persekolahan secara bersemuka akan bermula seawal seminggu selepas PKP ditamatkan. Strategi yang telah dirancang oleh pihak prasekolah SK Seri Suria adalah menggunakan e-permainan, video, klip audio, e-buku, rakaman atau tugasan dalam talian. Murid dibekalkan dengan modul pembelajaran bertema. Guru akan memantau dengan memberikan jadual pembelajaran mengikut subjek mata pelajaran. Pembelajaran berdasarkan projek yang ditetapkan. Menggunakan pelantar pembelajaran seperti Digital Education Learning Initiative Malaysia ataupun Delima, CikguTube, EduWeb TV dan aplikasi media sosial yang lain. Sekian, terima kasih.